Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Muhammad Bagus Kurniawan. Di sini saya akan mempresentasikan hasil terjemahan saya mengenai kesabaran, kelembutan, dan kebijaksanaan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dalam berdakwah. Langsung saja ke pembahasan. Kisah kesabaran Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Kisah Usamah bin Zaid. Usamah membunuh musuh setelah mengucapkan syahadat. Rasulullah SAW terus bertanya hingga Usamah menyesal. Rasulullah SAW mengajarkan pentingnya memastikan keislaman seseorang sebelum bertindak. Kisah ini menunjukkan kesabaran Rasulullah SAW dalam mengambil keputusan, terutama dalam peperangan. Beliau menunggu azan sebelum menyerang, menunjukkan kesabaran dan kehati-hatian. Selanjutnya, kesabaran sebelum berperang. Rasulullah SAW mengajarkan kesabaran dan keteguhan dalam menghadapi peperangan. Beliau memberikan kesempatan kepada musuh untuk masuk Islam atau membayar jizyah sebelum berperang. Peperangan hanya sebagai pilihan terakhir jika tawaran damai ditolak. Hal ini menunjukkan kebijaksanaan dan kesabaran Rasulullah SAW dalam menyelesaikan konflik. Selanjutnya, kesabaran sebelum sholat. Rasulullah SAW mengajarkan untuk datang ke masjid dengan tenang sebelum sholat. Beliau menekankan pentingnya kesabaran dan ketenangan dalam beribadah. Beliau menunggu para sahabat sebelum meninggalkan masjid setelah sholat. Hal ini menunjukkan kesabaran dan keteladanan Rasulullah SAW dalam beribadah. Sedang terakhir, kesabaran dalam penaklukan. Rasulullah SAW menyerang suatu wilayah pada waktu fajar setelah mendengar azan. Jika mendengar azan, beliau menahan diri dari menyerang. Beliau memastikan keislaman suatu daerah sebelum menyerang, di mana hal ini menunjukkan kesabaran dan kehati-hatian Rasulullah SAW dalam penaklukan. Jadi Rasulullah SAW tidak hanya asal menyerang musuh-musuhnya, tetapi beliau memastikan apakah daerah tersebut memang bukan daerah Muslim. Selain itu, Rasulullah SAW memberikan peluang untuk musuhnya untuk berjizyah sebelum berperang. Selanjutnya, kelembutan dan belas kasihan Rasulullah SAW. Keinginan beliau untuk berlaku lemah lembut. Rasulullah SAW menekankan pentingnya kelembutan dalam segala hal, terutama bagi para dai. Kelembutan memudahkan tercapainya tujuan dan mendatangkan pahala. Rasulullah SAW melarang bersikap keras dan memerintah untuk mempermudah urusan. Beliau selalu memerintahkan untuk mempermudah dan melarang mempersulit dalam setiap urusan. Selanjutnya, belas kasih Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dikenal penuh belas kasih dan selalu mengajarkan kasih sayang. Beliau mewafatkan pemuda yang minta izin untuk berzina dan mendoakannya. Beliau menenangkan Aisyah yang mengutuk orang Yahudi yang mengucapkan salam dengan niat buruk. Beliau bersikap lembut kepada Badui yang buang air kecil di masjid. Contoh-contoh kelembutan dan kebijaksanaan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam membiarkan Badui menyelesaikan hajatnya di masjid sebelum menegurnya. Beliau mengajarkan Muawiyah tentang larangan berbicara selain zikir dan Al-Quran dengan kelembutan. Beliau menasihati Umar bin Abu Salamah yang tangannya berpindah-pindah saat makan dengan lembut. Beliau memberikan beberapa pilihan kafarat kepada Salamah bin Sakri yang melanggar aturan kafarat. Beliau menasihati wanita yang menangis di kuburan dengan penuh kelembutan. Jadi, yang bisa kita ambil yakni
Sesuatu harus dihasilkan berdasarkan kelembutan, tidak ada paksaan, ya kan? Sesuai dengan sifat Rasulullah, di mana kita melakukan pendekatan secara personal dengan lemah lembut agar mudah diterima oleh semua golongan. Yang terakhir, kesimpulan. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam merupakan teladan utama dalam menunjukkan belas kasih dan kebijaksanaan. Beliau selalu mengedepankan kelembutan dan kasih sayang dalam menghadapi berbagai situasi. Beliau mengajarkan metode pengajaran yang penuh kesabaran dan kebijaksanaan. Ajaran dalam Islam dapat diterima dengan baik dan membekas dalam hati umat Islam jika disampaikan dengan kelembutan dan kebijaksanaan, sehingga diharapkan umat Islam itu nyaman karena tidak ada paksaan dalam menuntut ilmu. Di dalam Islam semua sama, umat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sekian dari saya, kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.